Oke, assalamualaikum. Hai, salam sejahtera. Jumpa lagi untuk video kali ini. Oke, hari ini ada lagi trailer baru keluar. Trailer Annabelle. Annabelle Return Home. Ha, cerita hantu. Aku tak berapa suka sangatlah yang cerita hantu sebenarnya. Eh, macam misteri Delilah tu sebab macam menarik kan. Kita nak support local scene. Annabelle ni dulu aku ada tengok. So tak apa, mari kita layan dulu trailer dia. Dia baru berapa jam je keluar. Mari kita layan. Everything you see in here is either haunted, cursed, or has been used in some kind of ritualistic practice. Nothing's a toy. It's safer for these things to be in here than out there. Memang lain macam tu. Sometimes it's better to keep the genie in the bottle. Don't your parents keep any creepy stuff around? We keep it all locked away in a room so that we're safe. It's not really good for anyone to go in there. Okay. What'd you do to get in there? Wrong house. There's no Annabelle here. Yes, she is. I sometimes see things. Like how my mom sees things. The doll, it's a beacon for other spirits. Apa pendapat korang mengenai trailer dia yang terbaru ni? Tapi bila dipikirkan balik kan, patung tu menakutkan macam tu, kenapa ada orang beli tu? Eh, ngeri kot tengok patung tu. Pun ada orang beli, ada orang simpan buat collection dan berhantu. So macam yang Annabelle yang aku tengok sebelum ni, dia duk kacau orang yang ada dalam rumah tu je. Dia kacau seorang budak perempuan ni. Tapi ni aku tengok trailer ni macam dia ada boleh panggil budak pada rumah lain tak datang. So aku tak tahulah nak tengok ke tak. Aku kurang minat sebenarnya cerita-cerita macam ni. Cerita-cerita hantu ni, jump scare ni sebenarnya aku kurang sikit. Hari tu tengok cerita Us pun sebab aku nak tengok apa orang kata, apa nama extreme job extreme job, nak tengok cerita tu short time dia tak ada, kena tipu dengan website punya ni sebab kena nak tengok dalam app kan baru betul. So itulah dah, pada mereka yang berminat layan cerita tu boleh aku pergi tengok. Ni pun trailer dia ni macam banyak jump scare kan. Okay, itu je. Sekian saja daripada saya, Abdaluddin Zainuddin. Jumpa untuk video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye.